Politik Sabah masih perlu berpaksikan pembangunan ekonomi dan kestabilan bagi memastikan dia terus membangun dan makmur. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata ia kerana rakyat Sabah masih dahagakan pembangunan termasuk keperluan infrastruktur jalan raya yang baik seperti lebuh raya Pan Borneo untuk keselesaan dan kemajuan taraf hidup rakyat. Pembangunan harus terus disuntik ke bumi Sabah ini kerana rakyat Sabah masih dahagakan pembangunan. Insya Allah, kerajaan persekutuan dengan kesatuan badan negeri akan terus menyalurkan peruntukan-peruntukan mengikut keperluan yang guna Sabah dan kemampuan keuangan yang guna Sabah agar rakyat di luar bandar, terutama di Sabah, tidak ketinggalan dari nikmat prasarana dan nikmat pembangunan keseluruhan. Beliau yang juga Naib Presiden UMNO berucap merasmikan serentak persidangan cawangan-cawangan wanita, pemuda dan puteri UMNO Kota Marudu. Katanya Sabah juga memerlukan politik yang berpaksikan ekonomi bagi memastikan rakyat mempunyai pendapatan per kapita standing atau setaraf penduduk negeri lain. Justru katanya Sabah memerlukan lebih banyak pelaburan dari dalam dan luar negara termasuk pelaburan asing langsung FDI bagi membangunkan potensi-potensi ekonomi yang cukup banyak di negeri tersebut termasuk industri pelancongan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut memuji sumbangan Sabah dalam pertumbuhan ekonomi negara terutama dalam sektor pelancongan. Beliau juga mengumumkan sebahagian daripada peruntukan ahli Parlimen Kota Merudu akan disalurkan kepada cawangan-cawangan UMNO di kawasan itu.